Assalamualaikum, salam sejahtera, salam Jabatan Bomba dan Penyelamat Malaysia berprestasi tinggi, cepat dan mesra. Berita terkini Bomba Channel edisi Rabu 11 Ogos 2021 bersama saya Farizu Naim dari Bilik Berita Bomba Channel. Kita mulakan berita pagi ini dengan statistik panggilan kecemasan harian. Sehingga jam 8 pagi tadi, Pusat Pengurusan Operasi Jabatan Bomba dan Penyelamat Malaysia merekodkan sebanyak 421 jumlah panggilan kecemasan melibatkan 68 panggilan kebakaran, 131 panggilan penyelamatan dan 222 panggilan khidmat khas. Manakala bagi statistik operasi COVID-19 pula, sehingga Selasa 10 Ogos 2021, sebanyak 56,685 operasi COVID-19 telah dilaksanakan oleh Jabatan Bomba dan Penyelamat Malaysia melibatkan 37,894 disinfeksi bangunan, 5,502 pemindahan mangsa, 216 pemeriksaan keselamatan kebakaran stesen kuarantin, 8 operasi Humanitarian Assistance and Disaster Relief HADR, 610 operasi pengurusan jenazah, 127 bertugas di pusat pemberian vaksin dan 12,328 lain-lain tugas. Bagi operasi sanitasi awam pula, sejumlah 37,894 operasi disinfeksi yang merangkumi 157 zon iaitu 134 zon merah, 9 zon jingga, 9 zon kuning dan 5 zon hijau mengikut pengkelasan Pejabat Kesihatan Daerah yang ditetapkan oleh Kementerian Kesihatan Malaysia. Pada 10 Ogos 2021, sebanyak 262 operasi disinfeksi meliputi 91 zon merah dan 1 zon jingga telah dilaksanakan yang melibatkan 13 buah negeri iaitu Selangor 31 operasi, Negeri Sembilan 10 operasi, Johor 15 operasi, Sarawak 37 operasi, Pahang 3 operasi, Sabah 20 operasi, Perak 22 operasi, Melaka 29 operasi, Kelantan 18 operasi, Pulau Pinang 18 operasi, Terengganu 16 operasi, Kedah 22 operasi, Perlis 2 operasi serta 3 buah wilayah persekutuan iaitu Kuala Lumpur 8 operasi, Putrajaya 9 operasi dan Labuan 2 operasi. Sehingga kini operasi telah merangkumi 24,152 premis yang terdiri daripada 3,891 pusat perniagaan, 2,558 kawasan perumahan, 4,983 tempat awam, 404 pasar raya, 8,577 bangunan kerajaan, 324 balai bomba, 316 pusat tahfiz, 855 premis polis diraja Malaysia dan 2,244 buah sekolah kerajaan. Kita ke berita seterusnya, Bilik Kawalan Balai Bomba dan Penyelamat Kulim Hitech telah menerima panggilan terus ke balai memaklumkan menerima panggilan kecemasan kemalangan jalan raya. Lantaran itu, Pusat Gerakan Operasi Jabatan Bomba dan Penyelamat Malaysia Negeri Kedah telah mengarahkan jentera dari Balai Bomba dan Penyelamat Kulim Hitech ke lokasi kejadian. Setibanya di lokasi, Komander Operasi Pegawai Bomba Kanan 2, Muhammad Ashraf Zarin Baharudin melaporkan kemalangan melibatkan 3 buah kenderaan jenis lori Isuzu, lori Inokom dan van Nissan. Menurut beliau, terdapat seorang mangsa yang tersepit iaitu pemandu yang memandu kenderaan Nissan Ervan. Lantas, anggota dari Balai Bomba dan Penyelamat Kulim Hitech telah mengeluarkan mangsa yang tersepit dengan menggunakan rescue tools dan menyerahkan mangsa kepada pihak Kementerian Kesihatan Malaysia dan Polis Diraja Malaysia untuk tindakan seterusnya. Operasi tamat sepenuhnya pada jam 1.48 petang. Malang tidak berbau. Begitulah perumpamaan yang boleh dikaitkan dengan insiden kejadian kemalangan melibatkan seorang mangsa perempuan yang dipercayai telah tersepit 4 jari tangan kanan ketika sedang melakukan aktiviti memproses kulit karipap di Bagan Serai, Pulau Pinang. Setibanya pasukan bomba dan penyelamat dari Bagan Serai di lokasi kejadian, Komander Operasi Pegawai Bomba Kanan 2 Fauziah binti Baharudin telah mengarahkan anggota bertindak untuk mengeluarkan jari mangsa dengan menggunakan peralatan khas
serta membawa mangsa ke hospital bagi menerima rawatan lanjut. Operasi tamat sepenuhnya pada jam 10.55 pagi. Dalam kejadian berasingan, satu insiden kebakaran sebuah rumah dua tingkat dengan anggaran keluasan 50 x 30 kaki persegi di alamat Mukim 9 Kampung Tanah Liat Jalan Abdul Kadir Bukit Mertajam Pulau Pinang telah berlaku pada jam 1.32 petang semalam. Menurut Komando Operasi Penolong Puasa Bomba Muhammad Zaidi Rosalain, kebakaran melibatkan hampir keseluruhan di bahagian bawah dan atas rumah dengan anggaran kemusnahan hampir 80%. Turut musnah ialah dua buah kenderaan iaitu sebuah kereta dan sebuah motosikal. Kebakaran telah dapat dikawal oleh anggota bomba dari Balai Bomba dan Penyelamat Bukit Mertajam pada jam 1.44 petang dan tamat sepenuhnya pada jam 2.41 petang. Operasi pemadaman turut dibantu oleh pasukan bomba sukarela berdekatan dan tiada mangsa yang dilaporkan terlibat. Kita ke berita seterusnya. Suasana pilu menyelubungi di kawasan perumahan di alamat nombor 10 Lorong Seri Mahkota 20, Taman Seri Mahkota Jalan Gambang, Kuantan apabila sebuah rumah kediaman musnah jejelat api. Rumah kediaman jenis teres setingkat dengan anggaran keluasan 20 x 60 kaki persegi itu dikatakan musnah terbakar hampir 80%. Kebakarannya berlaku pada jam 2.47 petang telah berjaya dipadamkan oleh pasukan bomba dari Balai Bomba dan Penyelamat Taman Tas dengan keanggotaan seramai 5 orang termasuk komander operasi iaitu Pegawai Bomba Kanan 2 Hairul Tajumi Abdul Hamid. Menurut beliau, sesampainya pasukan bomba di tempat kejadian, api telah merebak dengan marak dan memerlukan bantuan dari Balai Bomba dan Penyelamat Indera Mahkota bagi memadamkan kebakaran. Tambah beliau lagi, api berjaya dipadamkan dan tiada mangsa kecederaan dilaporkan. Sementara itu, seorang mayat lelaki, Adi Hidayat Muhammad Batap Hawi, 40 tahun telah dilaporkan meninggal dunia akibat jangkitan COVID-19 di alamat nombor 4 Jalan Belat 2 Seksyen 19 Jeh Alam pagi semalam. Keadaan mayat yang dilaporkan obesiti itu terpaksa menerima bantuan anggota dari Balai Bomba dan Penyelamat Shah Alam dengan anggaran jarak kira-kira 4 km dari balai bagi membantu mengangkat mayat tersebut untuk dibawa ke hospital. Menurut Komando Operasi Pegawai Bomba Kanan 2, Muhammad Supi bin Yunus, mayat tersebut telah diangkat oleh anggota bertugas dengan menggunakan kain cadar untuk dibawa turun dari tingkat atas rumah teres dua tingkat berkenaan. 7 orang anggota bomba yang lengkap dengan pakaian perlindungan diri itu telah menyerahkan mayat berkenaan kepada pihak polis bagi urusan selanjutnya. Operasi tamat pada jam 9.04 pagi. Pusat Gerakan Operasi Negeri Perak telah menerima panggilan kebakaran tangki oksigen dan sebahagian bilik isolasi berkeluasan 15 x 20 kaki persegi di Hospital Stream River yang musnah terbakar kira-kira hampir 5%. Sepasukan anggota bomba bersama jentera dari Balai Bomba dan Penyelamat Slim River telah dikejarkan ke lokasi kejadian kira-kira 14 km dari balai bagi membantu memadamkan kebakaran tersebut. Kejadian kebakaran yang berlaku sekitar 7.42 malam tersebut telah mengakibatkan seorang pesakit berusia dalam lingkungan 48 tahun berbangsa Melayu melecur hampir 9% dan telah dibawa ke ward lain untuk menerima rawatan lanjut. Pasukan bomba yang tiba di tempat kejadian diarahkan oleh komander operasi melakukan size up setelah operasi pemadaman dilakukan oleh kakitangan hospital sebelum ketibaan pasukan bomba. Pasukan bomba membuat pemantauan dan memastikan tiada lagi kemerbayaan ataupun kemerabakan api dan operasi tamat sepenuhnya pada jam 8.55 malam. Balai Bomba dan Penyelamat Pelabuhan Kelang yang diatur gerak ke lokasi kejadian pada jam 7.31 malam telah menerima panggilan kecemasan bagi membantu membuka pintu sebuah rumah yang berkunci di alamat nombor 3 Jalan Samudra 10 Palang 3, Taman Laguna Park Pulau Indah sejauh kira-kira 15 km dari kawasan balai. Sesampainya di lokasi kejadian, didapati seorang mayat lelaki Melayu berusia 55 tahun telah meninggal dunia lebih 2 minggu yang lalu di ruang tamu rumah yang berkunci. Anggota bomba lantas memecahkan pintu rumah tersebut dan membuat sanitasi di keseluruhan kawasan rumah sebelum diserahkan kepada pihak polis. Seorang wanita yang berusia 33 tahun dijumpai selamat setelah dilaporkan hilang oleh suaminya kerana tidak pulang ke rumahnya di Kampung Banhol, Cerul, Ceneh sejak pagi semalam.
Bilik gerakan Balai Bomba dan Penyelamat Cenih yang menerima panggilan kecemasan pada jam 3.20 petang semalam telah menghantar sepasukan 5 anggota bersama sebuah jentera dan sebuah kenderaan utiliti ke tempat kejadian. Menurut Komando Operasi Pegawai Bomba Kanan 2 Yusuf bin Muda, sebaik tiba di lokasi kejadian dan mendapatkan maklumat daripada beberapa orang saksi, pasukan mencari dan menyelamat terus melakukan pencarian dalam radius 1 hingga 2 km dari kediaman rumah mangsa. Menurut saksi, mangsa berpakaian warna merah kelihatan berjalan dari rumahnya ke arah hutan berhampiran sekitar jam 9 pagi, di mana lokasi tersebut dijadikan sebagai permulaan kepada pasukan mencari dan menyelamat menjejak mangsa. Setibanya di sebatang sungai sekitar 1.5 km dari rumahnya, pasukan mencari dan menyelamat telah menjumpai wanita tersebut dalam keadaan selamat pada lewat petang dan disahkan oleh suaminya yang turut serta dalam operasi pencarian tersebut. Menurut suaminya, mangsa dilihat dalam keadaan murung dan tidak banyak bercakap sejak 3 hari lalu, dan apabila beliau pulang dari kebun pada jam 1 petang, beliau mendapati isterinya sudah tiada di rumah. Suami telah menghubungi pihak bomba setelah dimaklumkan oleh orang kampung yang melihat kelibat isterinya memasuki kawasan hutan pada pagi tadi. Operasi tamat jam 7.30 malam. Sekian dahulu berita terkini untuk hari ini. Amalkan norma baharu, jaga jarak, jaga kebersihan, kita jaga kita, lindung diri, lindung semua. Teruskan kesetiaan anda bersama Bomba Channel. Info keselamatan anda. Assalamualaikum dan jumpa lagi. Thank you.